Hai, eh nak pergi mana tu? Ha? Nak pergi tempat lain? Sekejap sekejap, tunggu. Jom belajar sama-sama dengan cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Cikgu doakan kamu semua berada dalam keadaan sihat dan ceria. Bersama lagi dengan Cikgu Alias dalam kelas Bahasa Melayu Tahun 3. Cikgu harap kamu semua sudah bersedia untuk belajar bersama-sama dengan cikgu. Jom kita mulakan. Baiklah. Ah, ha, hari ini kita nak belajar Tajuknya cegah lalat. Okey. Ha kita nak belajar kata hubung. Anda semua boleh merujuk buku teks Bahasa Melayu tahun 3 muka surat 32. Okey. Ha pastikan buku teks berada di hadapan kamu. Okey. Anda semua sudah bersedia? Ha jom kita mulakan. Objektif pembelajaran kita pada hari ini, Cikgu harap kamu dapat menggunakan kata hubung dengan betul. Okey, ha apa dia kata hubung? Ha tentu kamu dah belajar kan masa tahun 2 kan dah belajar dah apa itu kata hubung. Awal-awal uh, tahun hari tu kita dah mengenali kata hubung eh. Ha okey, jom kita kenali terus kata hubung. Kata hubung ialah perkataan yang berfungsi untuk menghubungkan dua binaan ayat atau lebih sehingga membentuk ayat majmuk. Maknanya ada dua ayat tunggal yang digabungkan menjadi ayat majmuk. Ah, ha, untuk menghubungkan dua ayat tunggal tersebut kita menggunakan kata hubung. Okey. Ah, ha, apa dia contoh kata hubung? Ah, ha, cikgu senaraikan dekat sini ada beberapa contoh kata hubung. Antaranya kemudian, supaya, kalau, kerana, agar, untuk, apabila, dan, atau, tetapi serta sambil lalu malahan. Ha sebenarnya ada banyak lagi ya eh, kata hubung yang boleh kita gunakan. Okey. Jadi hari ini cikgu nak bagi contoh ayat-ayat uh, yang menggunakan kata hubung yang telah cikgu senaraikan. Okey. Cuba kita lihat contoh ayat yang pertama. Kemudian. Ha cuba lihat Contoh ayatnya, sampah itu dipungutnya kemudian dimasukkan ke dalam tong sampah. Ha, mudah kan? Ha, menggunakan kata hubung kemudian. Seterusnya kita lihat contoh yang kedua. Supaya penggunaan kata hubung supaya Aminah belajar bersungguh-sungguh supaya berjaya dalam peperiksaan. Ha, menggunakan kata hubung. Supaya Seterusnya, kalau ha, kalau kalau kita gagal kali ini, kita mesti cuba sekali lagi. Ha, tentu kamu biasa gunakan kan? Ha, okey. Kerana manusia perlu berwaspada dengan lalat. Kerana lalat membawa penyakit. Ha. Mudah kan? Bagus. Seterusnya, agar. Tutup makanan yang telah dimasak agar lalat tidak hinggap di atasnya. Ah, ingat tu? Kena tutup makanan supaya lalat tidak hinggap. Seterusnya, untuk untuk mengecap kejayaan, kita perlu berusaha bersungguh-sungguh. Ha, gunakan kata hubung dengan betul. Okey. Apabila apabila matahari bersinar, burung-burung berkicauan di taman. Okey? Seterusnya, dan Rosita mengemas rumah dan suaminya membasuh kereta. Nampak tak? Cikgu telah tunjukkan kepada kamu penggunaan kata hubung ada yang dimulakan daripada hadapan dan ada yang digunakan di tengah-tengah ayat. Ha jadi bermakna kata hubung tidak semestinya berada di tengah-tengah. Boleh juga digunakan di hadapan ayat ataupun di tengah-tengah ayat. Okey? Ha kita sambung lagi. Teruskan atau kami mungkin pergi ke Johor atau Pahang pada cuti sekolah akan datang. Okey. Tetapi Kak Long berjaya dalam peperiksaan. Tetapi Kak Ngah gagal. Nampak tak? Ada dua ayat yang dicantumkan menjadi satu. Ya? Dengan menggunakan kata hubung tetapi. Seterusnya. Serta. Wanita itu memeluk anaknya. Serta membelai rambutnya. Ha. Sambil Siti berjoget sambil menyanyi. Ha, mudah bukan nak membina ayat menggunakan kata hubung? Ha, jangan ragu-ragu untuk membina ayat ataupun janganlah kamu rasa takut untuk membina ayat sebab membina ayat sangat mudah. Apa yang terlintas di fikiran kamu, itulah yang kamu tuliskan. Okey? Ha, apa yang kamu fikirkan, kamu tulis. Jangan takut, jangan uh, runsing sekiranya kamu salah. Tulis dahulu, kemudian baru betulkan. Okey? Ha, itu pesanan cikgu untuk murid-murid yang mahu belajar membina ayat. Seterusnya, lalu. Tetamu itu bangun, lalu beredar meninggalkan majlis. Penggunaan lalu. Okey? Malahan. Bukan sahaja bangunan itu besar, malahan paling tinggi di negara kita. Ya? Yeah? Ha, boleh tak kamu semua menggunakan kata hubung? Boleh? Ha, sekiranya boleh tahniah diucapkan. Ya? Yeah? Ha, cikgu harap kamu berusaha untuk belajar dengan bersungguh-sungguh. Okey. Ha jadi sebagai kesimpulan, cikgu harap kamu telah dapat memahami dan dapat menggunakan kata hubung dengan betul pada ayat yang sesuai. Okey? Ha seperti yang cikgu jelaskan tadi, kata hubung boleh digunakan di depan ayat ataupun di pertengahan ayat, bergantung kepada situasi. Dan pesanan yang kedua, jangan takut untuk membina ayat saya takut salah. Saya takut melakukan kesilapan. Uh, jangan fikir begitu. Eh? Hanya tulis sahaja apa yang kamu fikirkan. Kemudian barulah kita betulkan uh, sekiranya ada uh, kesilapan pada struktur ayat. Okey. Jangan takut untuk membina ayat. Baiklah. Itu sahaja uh, bingkisan cikgu untuk hari ini. Cikgu harap kamu dapat sesuatu daripada apa yang telah cikgu sampaikan. Semoga bermanfaat untuk kamu semua. Kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum dan salam sejahtera.